Borneo, a land shared by three countries. Between these three nations, Sarawak of Malaysia and Kalimantan of Indonesia by far has the longest land border, reaching up to 1,032 kilometers in length. That is quite a distance. This extensive international divide has created what is commonly known as border towns, usually the gateway into a neighboring country. Our mission in this series is to travel to these towns and discover what makes them unique. Join me, Yusmal Ghazali, in my journey to uncover what is in store at the border towns of Sarawak. For our finale, we travel to Lawas, the northernmost district of Sarawak. Historically, ownership of this area was hotly contested between the Kingdom of Sarawak and the British North Borneo Company. In the end, on 19 January 1905, an agreement was signed between the company and Raja Charles Brooke, which saw the official handover of the Lawas River to the Brooke government, thus making Lawas the last district to be part of the kingdom. This agreement eventually created the interstate border between modern-day Sabah and its neighbour Sarawak. The Sindumin Merapo Immigration Post is very unique indeed, as it is the only existing state border post in Malaysia, something that is unheard of in the peninsula. So we begin our discovery of Lawas by discovering the border town of Merapo, the northern gateway to Sarawak. Merapo ni wujud kalau ikut cerita daripada yang terdahulu daripada kita, ada cerita turun ke turun kita kan. Dia wujud semasa kurun ke-17, mungkin sebelum kurun ke-17. Oh, lama dah. Sehinggalah sekarang. Wah, oh, okey. Cuma perbezaan dia masa tu penduduk kampung mungkin jumlahnya sedikit, berterabu, ada yang tinggal di kaki bukit, di bukit. Tapi kebanyakan penduduk masa itu tinggal di pesisiran sungai. Sesuai dengan peredaran masa, jalan raya pun telah dihubungkan daripada kampung ke pekan-pekan. Yeah. Jadi penduduk-penduduk yang tadi yang di bukit, di kaki, di pesisiran sungai berpindah ke pesisiran jalan raya. Sehinggalah sekarang. So, what are the problems faced by the people living in Merapo? Dalam masa setahun dua tahun ni, kenderaan pun bikin banyak. Apabila cuti am ataupun perayaan, jalan tu jam teruk. Sesak. Ya, terlalu sesak. Kesesakan dia tu melampau. 2 ke 3 jam, pernah juga 4 jam baru kita sampai ke checkpoint border. Oh. Selama ni warga Sarawak ataupun Sabah, bila dia nak melintasi sempadan tu, dia kena ambil IC bagi ke kaki tangan yang bertugas sana. Lepas tu dia bagi balik IC kita jalan. Tapi apabila sampai beratus-ratus orang, benda tu jadi memakan masa. Sekarang ni warga jiran kita itu, yeah, Brunei Darussalam. Yeah. Memang selalunya bila cuti khas dia untuk negeri dia orang, yeah, dia orang akan melancung ke Lawas dan Sabah. Ke Sabah. Ya. Yeah. Yeah. Dan terpaksa melalui pintu sempadan ni. Jadi di situlah kita nampak kepadatan kenderaan ni, yeah, termasuk dengan kenderaan kita Sarawak, kenderaan negeri Sabah, dicampur lagi dengan kenderaan negara jiran kita. Diharap pihak-pihak berkenaan boleh memikirkan macam mana untuk mempercepatkan, melancarkan perjalanan untuk melintasi sempadan Sabah Sarawak ni. Yeah. The federal and state governments are aware of the bottleneck at the Merapo Immigration Post, especially during the festive season. The Sabah-Sarawak Link Road Project will hopefully alleviate this matter. The first land link between the two states will definitely be a game changer for the people of Sarawak's northern region. Another mega project taking place in Merapo is the Meragang Buffalo Station, which will be developed as the first buffalo cheese processing center in Sarawak.
caught up with Robin Asut to take a closer look at the place dubbed as New Zealand Lawas. Jadi stesen ini juga objektifnya untuk mengeluarkan bakar kerbau, pedaging untuk penternak di seluruh Sarawak. Yeah. Terutamanya di zon utara ini, penternak kita memang berminat. Mereka sinonim dengan menternak kerbau ini. Yeah, yeah, yeah. Terutamanya di kawasan Tanah Tinggi, Bakalalan, Long Smadu dan Bario. Yeah. Jabatan juga mengimport bakar kerbau dari Australia, dari Semenanjung dan Sabah. Yeah. Kita kacukan di stesen ini dan mereka mendapat baka yang saiz besar dan mendapat pendapatan yang lebih lah dengan saiz berbanding baka kerbau ternakan yang kecil. Selain daripada menjual daging kerbau, untuk masa akan datang, stesen ini akan dinaik taraf di bawah NRDA. Kita bangunkan sebuah kilang pemprosesan keju. Keju? Keju. Wow. Ini yang satu yang menarik lah. Yeah. Sekarang jabatan ada inisiatif baru ingin membawa masuk kerbau murah. Yang mengeluarkan susu khas untuk susu, dan kerbau ini boleh mengeluarkan susu antara 10 ke 20 liter satu hari. Yeah. Bila penternak memelihara kerbau susu, mereka dapat dua hasil dalam satu masa. Taklah sebelum ini satu saja. A cheese processing center in Lawas. Who would have thought that one day this could be a reality. Bila kita menaik taraf stesen ini dengan kemudahan asas, dia secara tidak langsung akan menjadi pusat yang lebih menarik. Kita boleh datang sebab dari segi dia punya geografi, dari segi fizikalnya cantik menarik. Dia seperti di New Zealand. Betul, betul. Jadi kita boleh hujung minggu, hari kelapangan, kata orang, boleh datang ke sini lah, boleh melihat suasana. Mungkin ada kafe, ada tempat penginapan, sele. Ada sungainya, ada air terjun. Nanti ada juga boleh. Di sini ada air terjun? Ya, ada. Mungkin boleh dibangunkan untuk jadi tarikan. Selain daripada menternak, mendapatkan hasilnya, kita juga buat untuk tarikan, tarikan kepada pelancong, pengunjung lah, pada untuk masa akan datang. Ini boleh meningkatkan pendapatan masyarakat kita juga. Before the break, we discovered a little bit more about the challenges faced in the border town of Merapuk and the exciting projects taking place in this area. The Buffalo Breeding Station venture is one that is very significant to a community here that has been known to be buffalo breeders and holds the animal in high esteem. They are the Lun Bawangs, regarded as one of the ethnic natives that occupied Borneo for centuries. We met up with Temenggong Paris to find out more about this unique ethnic community. Bawang berasal daripada kawasan Tanah Tinggi pergunungan di Kerayan di Indonesia. Jadi dari sana mereka berhijrah ke Tanah Tinggi dan kawasan tinggi di Gunung Murud di utara Sarawak. Dari Tanah Tinggi ini mereka turun ke lembah-lembah. Di sungai Terusan, sungai Limbang, dan sungai Lawas. Berkampungan di kawasan lembah memudahkan mereka untuk bercucuk tanam, memudahkan mereka untuk mendapat keperluan-keperluan makanan, khususnya hasil daripada sungai. So, why is the buffalo highly regarded in the Lun Bawang community? Kerbau banyak kegunaan dia, membantu di sawah, membantu juga mengangkut barang-barang, kayu dan sebagainya dari hutan,
dan juga dia merupakan satu keperluan semasa kahwin, yeah, untuk kenduri, oh, dan mas kawin. Kalau you nak meningkat kawin nun bawang, pergadis nun bawang, mesti ada kerbau. Jadi kerbau ni adalah seekor binatang yang sangat disanjungi, ya, dalam, betul, ya, masyarakat Lumbawang. Ya, yang itulah kita masyarakat ini hampir di keseluruhan kampung memang ada memelihara kerbau. Well, that explains the existence of buffalo statues in and around Lawas. Another commodity that is also highly regarded in the Lumbawang community is beads. The Lumbawangs have a long tradition of using beads for personal ornamentation and as value objects. We caught up with Madam Dolphina to find out what is unique about the Lumbawang beads. Manik Lumbawang, dia berbeza dengan etnik lain kerana manik kita ini adalah dikenali sebagai bau tulang. Yang ini adalah manik utama suku kaum Lumbawang. Yeah, yeah. Manik ini adalah satu daripada hantaran semasa perkahwinan. Yeah, yeah. Maksudnya ialah ibu akan memperturunkan manik ini kepada anak-anak perempuan. Dan dalam upacara-upacara tertentu, terutama keramaian, manik ini akan kami gunakan. Ya. Ya. Saya difahamkan di Lawas ni ada pusat kraftangan manik yang besar. Ya, betul. Di Long Tumak. Ya. Ada pengusahaan untuk menghasilkan manik. Ya. Dan dia menjadi satu salah satu tarikan pelancong untuk datang ke Lawas. So, apart from the bead making industry, what are the other activities on offer to attract visitors to Lawas? Irau Ojo Lumbawang. Apa tu? Irau Ojo Lumbawang adalah pesta Lumbawang, oh, yang kita memang laksanakan pada setiap tahun, iaitu jatuh pada 1 hingga 3 Jun setiap tahun. Semasa Irau Ojo Lumbawang, kita akan menjemput sebenarnya peserta dari Indonesia, Kalimantan, Brunei Darussalam, daripada Sabah, jiran kita, dari Labuan dan Semenanjung Malaysia. Dia berkaitan dengan persembahan kebudayaan, kurang kepada pertandingan. Yeah, cuma yeah, kita ada pertandingan Ruran Ulung, Padan Liuk Burung. Itu cantik dan pahlawan Lumbawang. The Irau Acho Lumbawang is now entering its 36th year. Many have witnessed and enjoyed this grand celebration that showcases the beautiful culture of the Lumbawang community. Apart from the renowned Irau Acho, there is another festival in store. Pada bulan September nanti, kita akan mengadakan festival Pudut Tijuk. Artinya Pudut Tijuk itu adalah kraftangan. Dan hasil daripada manik dan kraftangan Lumbawang yang lain, yeah, akan juga dipamerkan. The Pudut Tijuk Festival will showcase the beautiful beads and other craftwork of the Lumbawangs. So next we headed to Long Tumak Village to get a first-hand look at the Ceramic Bead Center with expert beadmaker, Madam Litan. Bahan asasnya apa ni? Di tanah, tanah liat lah. Liat. Tanah liat lah, kan? Mana ini dihasilkan dari tanah liat? Dari Sungai Lawas. Dari Sungai Lawas. Jadi prosesnya memang kena mengambil tanah liat itu dulu. Ya. Ya? Mengorek tanah liat dan membawanya ke untuk proses seterusnya. Ya. Banyak lagi tanah liat di kawasan ini? Banyak. Banyak? Eh? Masih banyak. Masih banyak? Jadi dengan tanah liat tu terhasillah apa yang kita nampak di depan mata kita ni. Ya. Kalau dia macam ni bentuk untuk petan. Untuk petan. Yang besar ni untuk apa selalunya? Untuk rantai juga. Rantai juga. Okey, okey. Rantai moden lah. Ini kira ini yang moden lah. Yang aslinya yang ini dua ya, lah. Ya, yang ini dua. Yang orang cakap gubahan yang paling ringkas. Bau tulang bau dengan tulang peta. The bau tulang and peta are the original identity of the Lumbawangs. With the advancements in bead-making technology, now there is another type of bead that is in demand. Sekarang, manik ceramik kami panggil. Bukan lagi bau tulang, peta. Oh, bukan lagi ni? Dah ada satu lagi yang lain? Ah, dah. Manik ceramik? Ceramik. Yang inilah? Ah, ini. Yang ini ke? Dia ada ukiran, ya, ukiran dan dia berkilat sikit. Ini manik seramik lah. Manik seramik. Bukan lagi dia macam ini. Bukan lagi macam ni.
Bukan lagi macam ini. Ini boleh boleh dengan celup dengan emas. Boleh celup dengan emas. Wow. The Lumbawang ceramic beadwork is truly a one of a kind craft. From just the bau tulang and patah, it has evolved according to current trends to meet the needs of the younger generation. One thing's for sure, they definitely make a great souvenir from this border town. Before the break, we discovered a little bit more about the Lumbawang ethnicity and the role they play in attracting more people to visit Lawas. After undergoing a complete transformation following major urban redevelopment in the last decade, Lawas has been earmarked as a key area to transform the economic landscape of Sarawak's northern region. That is a huge responsibility for this border town. We met up with Tuan Joseph, the assistant district officer, to know more about the challenges that the people of Lawas currently face. Masalah yang dihadapi oleh orang Lawas ni ialah lebih sekali kepada isu pengangkutan. Isu pengangkutan ini macam mana dia berbangkit ialah berkenaan dengan Lawas ditempatkan di utara negeri Sarawak, iaitu yang paling hujung. Paling hujung utara, ya. Dan yang kedua, Lawas juga disempitkan oleh beberapa sempadan negara. Termasuk sekali ialah sempadan dengan negara Brunei Darussalam. Ya, betul. Jadi, apabila kita nak pergi keluar, masalah dia ialah berkenaan dengan kita nak ikut jalan darat. Kita kena melalui proses dokumen seperti pasport dan sebagainya kalau kita nak ikut jalan darat ke Brunei ini ataupun ke Miri. Kedua opsinya ialah mengikut kapal terbang. Kekerapan penerbangan Lawas dengan Miri ini ada kurang sikit. Jadi kalau kita nak pergi Kuching misal kata, kalau flight dari Lawas ke Miri penuh, kita ambil option yang ketiga ialah menggunakan jalan darat dari Lawas ke KK. Dari KK kita mengambil penerbangan dari KK ke Kuching ataupun ke Kuala Lumpur. Kerana flight dari KK ini adalah flight yang besar. Termasuk sekali flight Boeing 737. So, apart from the transportation issue, what are the other problems that exist in Lawas? Timbul juga dari golongan remaja ni. Dia keluar daripada Lawas ni untuk mencari kerja dekat luar sana tu. Jadi ini mengakibatkan Lawas ni macam lengang saja. Cuma kita nampak orang tua-tua saja yang berada di Lawas ini. Jadi kita nak buat satu macam mana faktor kita nak mempertahankan, nak menyimpankan, mengekalkan mereka ini supaya duduk di Lawas ini. One of the ways to retain the youth is to create more jobs for them. So, are there any employment opportunities around? Nampak sekarang ini ada satu projek yang sedang berjalan ialah jalan Sarawak Sabah Link Road. Sarawak Sabah Link Road ni adalah dari sini sampai ke Long Luping. Jadi kita nampak banyak peluang-peluang kerja yang terdapat dalam syarikat ini. Dan anak-anak kita yang dulunya mereka ini bekerja dalam syarikat kayu balak. Jadi kemahiran jurang ni dalam kayu balak ni seperti memegang jentera berat dan sebagainya. Kita boleh gunakan kemahiran jurang ni untuk kerja dengan syarikat yang membuat jalan ni. Baguslah. Jadi bermana peluang kerja itu ada. So kita menggalakkan anak-anak muda yang terdapat dalam Lawas ini untuk mengambil peluang dalam industri pembinaan ini. Construction is happening at a rapid pace in Lawas. To find out more about the other projects taking place or being planned, we met up with YB Dato' Henry, the Member of Parliament for Lawas since 2008. Hari ini kita mendapat kelulusan sebuah satu lapangan terbang baru yang besar, agak besar di Lawas. Kita minta yang 2,500 meter panjang. Pasal apa kita nak sediakan kawasan kita
khas untuk apabila Jakarta pindah ke Nusantara. So kita ada perhubungan dengan pihak Indonesia ini. Selain daripada itu, kita di Lawas ada mendapat satu kelulusan lately ya. Yeah. Baru-baru ini yeah. Yaitu satu port di Lawas ya. Kajian sudah dibuat. Saya waktu di MOT dulu bawa bukti laut di Pulau Sari itu boleh. Jadi sudah pun mendapat kelulusan. Selain daripada itu, projek besar kita yang menanti pelaksanaan sudah pun diluluskan, yaitu sebuah MRSM, Maktab Rendah Sains Mara Lawas. Oh. Itu sudah mendapat kelulusan. Baik, baik. Ya. With so many projects being announced and approved, it is only a matter of time till we see a new Lawas emerge. The question is, why has development been slow? Projek besar kita kebiasaannya di tender. Apabila yang mendapat tender ini, kebiasaan dia tentulah syarikat-syarikat yang besar. Yeah. Masa pelaksanaan dia, dia syarikat besar ini dia orang bagi dengan subkon. Yeah. Apabila dibagi dengan subkon terlalu banyak, 2-3, jadi harga itu akan menurun sangat. Akhirnya tidak dapat dilaksanakan. Yeah. Kalaupun dilaksanakan, tapi kualiti dia berkurang. Itu masalah. Lawas has an extremely important role to play, being a gateway for 4 different territories: Brunei, Labuan, Sabah, and Indonesia. Lawas has the potential to be the hub for commercial and culture. Finally, the wheels are in motion and efforts are already in place to propel Lawas to become the northern hub of Borneo. We have come to the end of our journey. We have explored the border towns of Serikin, Biawak, Tebedu, Lubuk Antu, Limbang, and finally Lawas. We hope you have been enlightened and informed by our exploration. Do catch the other episodes available exclusively on the TVS YouTube channel. Till we meet again, I'm Yusmal Ghazali, signing off.